PLKT Anggilan August 2024. Pada hari ini saya ingin merumuskan tentang penulisan penyuntingan buku cerita kanak-kanak yang bertajuk Anjing yang Tamak. Bahasa dan gaya penulisan. Pemilihan buku cerita kanak-kanak haruslah sesuai dengan perkembangan awal anak-anak karena ia akan memainkan peranan penting dalam perkembangan bahasa dan kognitif mereka. Dengan ini, bahasa dalam buku cerita kanak-kanak haruslah ringkas, jelas, dan sesuai dengan tahap pemahaman mereka. Menurut kajian oleh Adnan et al. 2024, pemilihan buku cerita yang sesuai dalam pembelajaran awal kanak-kanak memainkan peranan penting dalam perkembangan bahasa dan kognitif mereka. Berdasarkan teori Piaget, pada peringkat operasi, yaitu 2 hingga 7 tahun, kanak-kanak masih kurang upaya menggunakan bahasa dengan lebih meluas. Maka penggunaan bahasa yang digunakan haruslah ringkas, jelas, dan sesuai dengan tahap pemahaman mereka. Oleh itu, dalam penyuntingan anjing yang tamak, penyuntingan dilakukan dengan memendekkan ayat serta menggantikan perkataan yang sukar dengan lebih mudah. Misalnya, ayat asal ialah, dia terus berlari keluar bandar, tidak lama kemudian, dia tiba di sebatang titi yang merentasi sungai. Manakala ayat yang disunting, dia terus berlari keluar bandar sehingga tiba di sebatang titi yang merentasi anak sungai. Kandungan dan tema. Polemik yang terdapat dalam buku cerita kanak-kanak menjadi asas utama dalam pembentukan moral kanak-kanak. Penekanan terhadap nilai-nilai moral membantu dalam pembentukan karakter awal kanak-kanak. Menurut Nur et al. 2021, polemik yang terdapat dalam cerita dapat dijadikan sebagai asas utama dalam pembentukan moral kanak-kanak. Berdasarkan cerita anjing yang tamak, polemik yang terjadi menggariskan keburukan mempunyai sikap tidak tahu bersyukur dan tamak. Cerita anjing yang tamak membawa message tentang akibat ketamakan yang merupakan nilai moral penting untuk dipelajari oleh kanak-kanak. Oleh itu, penekanan pada nilai moral dalam cerita ini dapat membantu dalam pembentukan karakter kanak-kanak. Dalam versi asal anjing yang tamak, cerita ini berakhir dengan anjing kehilangan dagingnya tanpa penegasan terhadap pengajaran yang diperoleh. Oleh itu, penyuntingan dibuat dengan menambah kesimpulan yang lebih eksplisit. Misalnya, anjing itu berasa sangat sedih karena kehilangan makanannya. Dia belajar bahwa tamak boleh menyebabkan dia kehilangan apa yang dia miliki. Sejak hari itu, dia tidak tamak lagi. Struktur dan aliran cerita. Struktur cerita kanak-kanak yang baik membantu kanak-kanak memahami aliran cerita dengan lebih baik. Selain itu, penggunaan pengalihan yang jelas antara babak juga membantu kanak-kanak memahami perkembangan cerita. Menurut Ritzel dan Kute 2012, cerita yang mempunyai struktur yang jelas dengan pembagian kepada pengenalan, konflik, dan penyelesaian sangat membantu dalam pemahaman bacaan awal. Struktur ini memberikan kerangka yang memudahkan kanak-kanak mengenali aliran cerita, memahami hubungan sebab dan akibat, serta meramalkan apa yang akan berlaku seterusnya. Struktur cerita yang baik membantu kanak-kanak mengikuti aliran cerita dengan mudah. Penggunaan peralihan yang jelas antara babak juga dapat membantu kanak-kanak memahami perkembangan cerita dengan lebih baik. Misalnya, peralihan antara babak dibuat jelas dengan ayat seperti di sebuah pasar dan dia terus berlari keluar bandar, supaya kanak-kanak dapat memahami kesinambungan cerita dengan mudah. Di samping itu, penggunaan unsur pengulangan juga boleh membantu dalam memperkukuh pemahaman kanak-kanak. Misalnya, ini tulang aku mau tulang itu, dan oh tidak, tulang aku hilang. Diulang untuk menekankan emosi dan tindakan anjing. Ketepatan fakta. Ketepatan fakta dalam buku cerita kanak-kanak memastikan kanak-kanak mendapat maklumat yang betul. Ketepatan fakta dalam buku cerita kanak-kanak adalah penting untuk memastikan anak-anak mendapat maklumat yang betul. Dalam kisah anjing yang tamak, cerita ini adalah kisah dongeng, tetapi masih boleh diperhalusi dari segi logik dan penerangan. Contohnya, jika ingin menambahkan unsur pendidikan,
boleh dimasukkan fakta mengenai pantulan di dalam air dan bagaimana ia berfungsi. Contoh ayat yang boleh ditambah ialah, "Oh tidak, tulang aku hilang. Rupanya, bayangan itu hanya pantulan aku sendiri." Sebenarnya, anjing itu melihat bayangannya sendiri di dalam air. Air bertindak seperti cermin dan memantulkan image-nya. Penambahan maklumat ini membantu kanak-kanak memahami konsep asas pantulan dengan lebih baik. Selain itu, penerangan mengenai sifat hewan seperti anjing juga boleh dimasukkan untuk menjadikan cerita lebih realistik dan bermaklumat. Misalnya, anjing suka mengunyah tulang karena ia membantu membersihkan gigi dan menguatkan rahang mereka. Ilustrasi dan tata letak. Ilustrasi dan tata letak amat penting dalam buku cerita kanak-kanak karena ini membantu untuk menarik perhatian mereka membaca dan membantu mereka memahami cerita dengan lebih baik. Dalam sebuah buku cerita bergambar kanak-kanak yang sebenar, gambar dianggap penting kepada cerita karena tarikan terhadap cerita akan berkurangan tanpa gambar. Menurut Schott et al. 2015. Ilustrasi dan tata letak dalam buku cerita kanak-kanak haruslah menarik dan tidak terlalu berserabut untuk membantu menyampaikan emosi dan jalan cerita dengan lebih berkesan. Menurut Eng et al. 2020, ilustrasi yang baik dalam buku cerita kanak-kanak boleh meningkatkan tumpuan dan pemahaman kanak-kanak. Dalam proses penyuntingan, adalah penting untuk memastikan ilustrasi mencerminkan situasi yang diceritakan. Contohnya, jika anjing sedang melihat bayangannya di dalam air, ilustrasi harus menunjukkan refleksi yang jelas. Selain itu, tata letak teks dan gambar perlu diatur supaya tidak mengganggu pembacaan. Misalnya, warna yang lebih cerah dan kontra boleh digunakan untuk menarik perhatian pada bagian penting cerita. Manakala latar belakang yang lebih lembut dapat mengelakkan gangguan visual. Penggunaan size font yang sesuai dan warna juga menarik untuk memainkan peranan penting dalam memastikan buku lebih mesra kanak-kanak.